Bang, yang ni kan, apa pintu yang ni kita orang buka sebab macam mana bila nampak sini kan, dia sini dah coklat, sini elok lagi, kiranya macam tu lah. Lepas tu saya cakap dengan bos, pintu ni kita buat je lah, dia cakap kan. Lepas tu tak apa lah, ada belen lagi sebab kan. Lepas tu bos kata suruh buat, kita orang buat lah bang yang ni. Jadi sama, itu hari kan abang kata tak payah buat kan, tapi kita orang buat lah, bagi nampak sama lah bang, maksud saya. Sebab dah coklat, apa kiranya kalau dekat gambar tak nampak, tak nampak, nanti abang tengok sendiri ya. Tapi kita orang dah bagi dah ni, kiranya dah tampal dah sama, nampak sama.